A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Al-Baqarah ayat 177, kitab Al-Jalalain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal birra an tuwal Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين في الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. 177 Allah Ta'ala berfirman, kebajikan itu bukanlah menghadapkan wajahmu dalam solat ke arah timur dan barat. Ayat ini turun sebagai bantahan terhadap kaum Yahudi dan Nasrani yang menyatakan seperti itu. Tetapi kebajikan itu iaitu orang yang memiliki kebajikan. Ada yang membaca kebajikan itu adalah berbakti. Adalah orang yang beriman kepada Allah, hari akhirat, malaikat-malaikat, kitab dan nabi-nabi yang memberikan harta meski yang disidainya kepada kaum sahabat. Jadi bermaksud orang yang memiliki kebaikan itu adalah orang yang beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat, beriman kepada malaikat, kitab-kitab dan nabi-nabi, dan orang yang memberikan sebagai harta yang disintainya kepada kaum kerabat, anak yatim, orang-orang miskin, orang-orang yang dalam perjalanan musafir, peminta-peminta, dan untuk memerdekakan hamba sahaya yang mengadakan perjanjian kemerdekaan dengan tuannya dan juga tawanan. Orang yang melaksanakan solat, menunaikan zakat yang diwajibkan sementara amalan-amalan sebelumnya secara tatawu, yakni sukarela. Orang-orang yang menepati janji apabila berjanji, baik janji kepada Allah maupun kepada sesama manusia, dan orang yang sabar, beri'rab nasab sebagai pujian dalam kemelaratan, kefakiran yang sangat penderitaan, sakit, dan pada masa peperangan, pada masa sulit peperangan di jalan Allah. Maka itulah orang-orang yang menyandang sifat-sifat tersebut, iaitu orang-orang yang benar imannya atau pengakuan memiliki amal kebajikan, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Jadi definisi orang-orang yang bertakwa, definisi orang yang membuat kebajikan adalah seperti yang disebutkan tadi. Yang pertama ialah orang yang beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat, beriman pada para malaikat, para nabi, dan memberikan sebahagian harta yang disidainya kepada kaum kerabat, sanak saudara, pada golongan yang memerlukan, asnaf yang 8, ataupun golongan-golongan orang yang miskin, sama ada orang miskin itu yang meminta ataupun yang tidak meminta. Jadi orang yang menjaga amalan dengan konsisten, istiqamah dalam amalan yang dilakukannya, amalan ketaatan. Orang-orang yang menepati janji, apabila dia berjanji, baik janjinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun janji kepada manusia. Bersabar dalam kemelaratan, dalam musibah yang dicubainya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada dalam peperangan ataupun dalam masa aman, lebih kesihatan ataupun dalam kesakitan, dalam kesibukan ataupun dalam kesenangan, dalam masa penderitaan ataupun dalam masa masa yang tenang. Jadi itu kalau orang yang memiliki sifat, kalau menerima musibah dia sabar, menerima nikmat dia akan jadi bersyukur pada Allah. Jadi kita masuk dalam sifat-sifat orang yang melakukan kebaikan, melakukan kebajikan, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 178 Allah Taala berfirman,
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ayat 178, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu melaksanakan solat. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu melaksanakan qisas, iaitu hukuman yang setimpal dengan kejahatan berkenaan dengan orang yang dibunuh. Jadi hukuman bunuh kalau mengikut hukum Allah SWT perlu kita melakukan qisas. Qisas ni diwajibkan atas pemerintah lah. Pemerintah yang melaksanakan hukum qisas. Okey, jadi hukuman bunuh dia kena hukum dengan yang setimpal dengannya, iaitu kena bunuh balik. Baik dalam hal ciri-ciri tersebut, tindakan pembunuhan orang merdeka dibunuh sebagai balasan kerana membunuh orang merdeka. Jadi orang yang merdeka kalau dibunuh, kadang-kadang dia pun orang yang merdeka juga perlu kena bunuh. Jadi orang yang merdeka dia membunuh orang yang merdeka, jadi dia pun orang yang bunuh tu pun orang yang merdeka, dia pun kena bunuh. Jadi kena setimpal. Tapi ia tidak dibunuh kerana membunuh hamba sahaya dengan hamba sahaya, perempuan dengan perempuan. Sunnah menjelaskan bahawa laki-laki dibunuh sebagai balasan kerana membunuh wanita. Dalam qisas, kesamaan agama menjadi acuan. Untuk itu, seorang mukmin meskipun ia hamba sahaya tidak dibunuh kerana membunuh orang kafir, meskipun ia berstatus merdeka. Tetapi barang siapa di antara para pelaku pembunuhan memperoleh maaf dari saudaranya, okey, dengan baik, dengan menyebut dengan cara menuntut diyat. Diyat ni meminta pampasan lah padanya tanpa kekerasan, al-ittiba' disebut setelah al-af, menunjukkan bahawa yang diwajibkan adalah salah satu daripadanya qisas ataupun diyat, yang merupakan salah satu daripada dua pendapat Imam Syafi'i. Menurut pendapat Imam Syafi'i, yang kedua yang diwajibkan atas qisas dan diyat adalah qisas dan diyat. Misalnya wali korban memaafkan pelaku pembunuh namun tidak menyinggung diyat, maka diyat tidak wajib. Imam Syafi'i menguatkan pendapat kedua ini, dan si pembunuh wajib membayar diyat tebusan kepadanya, iaitu kepada ahli korban yang memaafkan dengan baik pula tanpa menunda-nunda pembayaran padahal sudah mampu ataupun mengurangi jumlah diyat yang harus dibayarkan. Yang demikian itu hukum yang telah disebut dalam sebelumnya, seperti boleh menuntut qisas ataupun memaafkan dengan imbalan diyat, adalah keringanan dan kemudahan rahmat untuk kalian dari Tuhanmu, kerana ia memberikan kalian kelapangan dalam hal ini tanpa mewajibkan salah satu dari diyat atau qisas, seperti kewajipan qisas yang diterapkan terhadap kaum Yahudi dan kewajipan diyat yang ia terapkan terhadap kaum Nasrani. Siapa melampaui batas, menzalimi si pembunuh misalkan dengan membunuhnya, setelah itu iaitu setelah memaafkan, maka ia mendapat azab yang sangat pedih, iaitu menyakitkan di hari akhirat. Jadi hukuman qisas ni tidak dilaksanakan di Malaysia lagi lah. Okey, jadi kalau pemerintah melaksanakan hukuman qisas, dia ada kategori-kategori lah. Jadi kalau pembunuh, dia tengok tu pembunuh ni macam mana. Jadi kalau hukuman bunuh, kawan yang membunuh itu pun apabila diselidiki kriteria dia, apabila cukup syarat, barulah hukuman dikenakan terhadapnya. Tetapi kalau keluarga mangsa yang kena bunuh itu memaafkan, jadi orang yang membunuh itu kena bayar diyat. Diyat tu pambasanlah kepada keluarga. Kalau diberi kemaafan oleh keluarga, jadi hukuman qisas, hukuman bunuh tidak dilaksanakan terhadap orang yang membunuh itu. Okey, dia ada penerangan yang lebih detail mengenai hukuman qisas ini, insya-Allah. Kita sambung pada ayat 179.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Dan dalam kisah itu ada jaminan kehidupan bagimu, iaitu kehidupan yang agung wahai orang-orang yang berakal, orang-orang yang memiliki akal. Kerana ketika si pembunuh tahu bahawa ia akan dibunuh pula secara qisas, nescaya ia akan merasa takut sehingga ia telah menjaga nyawanya sendiri dan juga nyawa orang yang hendak ia bunuh. Kerana itulah kisah disyariatkan agar kamu bertakwa, maksudnya agar kamu menjaga diri dari membunuh orang lain kerana takut dikisaskan. Jadi hukuman kisah ni hukuman Allah SWT, hukuman fitrah, hukuman yang lebih kepada mendidik. Jadi kalau hukuman kisah dilaksanakan, orang yang nak bunuh orang tu dia akan fikir dua kali lah. Kalau dia bunuh orang, jadi nyawa dia pun akan dibunuh. Jadi secara tak langsung yang mendidik orang tu agar menjaga nyawa orang lain dan menjaga nyawanya sendiri. Ayat 180, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidain wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Diwajibkan atas kamu apabila maut, hendak menjemput seseorang di antara kamu jika dia meninggalkan harta, berwasiatlah. Kena berwasiat untuk kedua orang tua dan karib kerabat dengan cara yang baik, maksudnya secara adil, dan tidak lebih daripada sepertiga harta, dan tidak mengutamakan orang kaya sebagai kewajipan. Bagi orang yang bertakwa pada Allah SWT. Jadi kalau kita bersifat dengan sifat yang Allah Ta'ala gariskan, iaitu sifat yang orang yang bertakwa, hendaklah hanya meninggalkan wasiat kepada ahli warisnya ataupun wasiat kepada orang yang hendak menerima harta kita, tidak lebih daripada 1/3. Ayat 181, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu 'alal ladzina yubaddiluna innallaha sami'un 'alim. Barang siapa mengubahnya, yakni mengubah wasiat, baik dilakukan oleh saksi ataupun si penerima wasiat, setelah mendengarnya dengan mengetahui wasiat itu, maka sesungguhnya dosanya, iaitu dosa mengubah wasiat, hanya bagi orang yang mengubahnya. Sesungguhnya Allah Maha mendengar perkataan orang yang memberi nasihat, Maha mengetahui perbuatan orang yang menerima wasiat, lalu ia akan diberi balasan atas perbuatannya. Wallahu ta'ala alam. Kita akan sambung dalam surah Al-Baqarah ayat 182.